Elok sangatlah tu. Tengah-tengah ranum ni, bergetar lagi. Hari ni, kita ada staff baru. Awak boleh kenalkan diri awak? Hai semua, nama saya Sarah Camelia. Panggil saya Sarah aja. Selamat perkenalan. Jom, saya tunjukkan dia. Barang baik, Mat. Rugi kau nak tak, Mat. Mat. Kau kan single tiga. Kau tak nak try ke? Kalau kau tak nak try, aku yang try. Tu, Mat. Try, Mat. Lawa tu. Mantap, weh. Eh, korang ni memang loser lah. Apa barang cakap belakang-belakang? Kalau nak jantan, kau pergi try. Barang baik, Mat. Rugi kalau tak dapat, Mat. Aduh. Barang nak try. Korang apa ni? Sibuk. Budak baru tu lah. Lawa siap. Aku? Kau buat apa? Kau dah basi ni. Kau baru masuk ni. Fresh lagi. Ya, satu. Jealous satu. Pergi buat kerja lah. Tergedik-gedik kat sini. Kecil besar. Kecil besar je aku tengok kau. Encik Nabil? Ya, Sarah. Maaf ganggu. Macam mana nak cari fail lama? Maaf menyusahkan. Apa pula menyusahkan? Saya kan supervisor awak. Okey, tak apa. Saya tunjukkan, eh. Oops, sorry. Alah, terkena sikit je pun. Relaxlah. Jangan lupa follow, like, comment dan share. Apa pula menyusahkan? Saya kan supervisor awak. Okey, tak apa. Saya tunjukkan, eh. Oops, sorry. Alah, terkena sikit je pun. Relaxlah. Eh, Sarah nak cari kan? Ada kat dalam. Haa, tu dalam tu. Hey, Sarah. Sarah, jom kita pergi makan sekali. Hari ini abang belanja Sarah makan. Dia ada sekali tau. Jomlah. Jomlah. Tak payahlah bagi saya. Saya bayar sendiri. Jomlah. Dia dah tunggu lama kat bawah tu. Wah, awak budak bau, weh. Ini Sarah, eh. Sarah umur apa, eh? 21. Sorry lah, saya segan sikit. You dah sini. Elok sangatlah tu. Tengah-tengah ranum ni, bergetar lagi. Babe. I tahu. You mesti rasa tak okey kan? Alah. You kena relax lah. Diorang tu memang gurau kasar sikit kadang-kadang je. Tapi, you dekat sini kena open-minded sikit tau. Tapi, Cik. Apa yang diorang buat tu semuanya salah. Tak, yang saya peliknya, kenapa orang anggap kat sini orang anggap benda tu normal? Tapi no, itu sexual harassment. Sarah. Awak ni, overthinking sangat ni. Diorang tu... Jangan lupa follow, like, comment dan share. Cik, apa yang diorang buat tu semuanya salah. Tak, yang saya peliknya, kenapa orang anggap... Kat sini orang anggap benda tu normal. Tapi no, itu sexual harassment. Sarah. Awak ni, overthinking sangat ni. Diorang tu semua gurau biasa je. Ha? Kita orang dalam satu ofis ni. Dah macam family awak tu tak? Awak ada boyfriend? Sarah, patutlah. Tak ada boyfriend punya. Kalau joke apa yang diorang buat tu semua, for me is biasa je. And kalau awak rasa awak diganggu, maybe sebab membawakan diri awak, percakapan awak, dress up awak, ini semua mengundang tau. Cuba bayangkan, kalau orang buat macam tu, anak kau, bini kau, mak kau, adik kau, kau rasa kau berpawa ke macam ni?
Jangan lupa follow, like, komen dan share.